Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasuli rabbil alamin. Nabiyyina wa habibina wa qudwatina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du. Muslimin dan muslimat, para jemaah, para pelajar, para pencinta ilmu, pencinta Al-Quran dan Sunnah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pada pagi ini 16 hari bulan 1 2024 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Ali Imran, surah yang ketiga dalam juzuk yang ketiga. Ayat yang kita akan baca ayat 10 dan ayat 11. Dua ayat saja yang pendek, sesuai dengan masa orang pakat sibuk belaka. Anak-anak kita pula ada peperiksaan, dia panggil syahadah sanawiyah, SMU, kalau orang Kelantan panggil SMU. Kita doakan supaya mereka dapat menduduki peperiksaan dengan baik, boleh jawab dengan molek, dapat kecemerlangan dunia dan di akhirat. Baiklah para jemaah sekalian, ayat yang kita akan bincang ini iaitulah tentang manusia ini berhajat kepada Allah. Harta benda, keluarga tidak memberi manfaat kepada dia di akhirat kalau dia tidak beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Kalau dia beriman, anak dia beriman, harta dia beriman, ada pula harta beriman, naam, harta daripada sumber yang halal dan digunakan jalan yang halal, harta itu bermanfaat untuk kita di akhirat nanti. Macam-macam pahala kita akan dapat melalui harta. Kemudian Allah Ta'ala buat analogi bandingan di sini, iaitulah tentang Fir'aun dan kuncu-kuncunya yang angkuh, sombong, kerah kepala, mengaku jadi Tuhan. Akhirnya mereka hancur, mereka dibinasakan oleh Allah, tenggelam dalam laut Qalzum, mati lemas, dan sampai sekarang mendiang Fir'aun belum masuk kubur lagi. Tak masuk kubur dia. Dia jadi bahan tontonan, jadi bahan uji kaji, bahan ibrah dan pengajaran. Baiklah para jemaah sekalian, kita mula dengan baca ayat, kemudian kita pergi kepada huraiannya biiznillahi azza wa jalla. Kita baca ayat dulu, kemudian kita pergi kepada terjemahan dan huraian. Jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi, muka surat 97. Muka surat 97. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina kafaru lan tughniya 'anhum amwaluhum wala auladuhum minallah ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك هم وقود النار كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآياتنا فأخذهم الله بذنوبهم Wallahu syadidul iqab. Balik kepada terjemahan ayat. Innal ladzina kafaru lan tughniya anhum amwaluhum wala auladuhum minallahi syai'a. Sebenarnya harta benda kepunyaan orang-orang kafir dan juga anak pinak mereka tidak sekali-kali akan menyelamatkan mereka daripada azab seksa Allah sedikit jua pun. Tak ada faedah sikit abu.
dan mereka itulah bahan bakaran api neraka, wal iyaz billah. Ayat ini munasabah ayat ini dengan ayat sebelumnya. Apa dia munasabah? Ini menarik ilmu munasabah ni. Tuan-tuan tengok, lamma zakarallahu ta'ala yaumal qiyamah, Allah Ta'ala telah menyebut tentang hari kiamat dalam ayat yang lepas. Rabbana innaka jami'un nas liyaumil la raiba fih wa tahaqqaq anna yaumal jam'i, dan pasti hari perhimpunan manusia selepas mati itu akan berlaku, la mahalata, tak ada siapa boleh lari. Dan juga telah pasti bahawa pada hari tersebut terserlah zahir keagungan dan kemuliaan Allah Ta'ala kepada semua makhluk. Atas dunia ni bagi kita orang beriman nampak keagungan Allah, tapi orang kafir dia tak nampak, dia tak percaya pun. Tapi di akhirat semua nampak. Maka pada hari itu akan dihisab orang kafir dengan segala perbuatannya, dengan segala i'tiqad pegangannya, dan Allah Ta'ala akan ambil tindakan ke atas mereka. Muntaqimun, Allah Ta'ala akan ambil tindakan ke atas orang-orang yang kafir. Baiklah, dalam ayat yang lepas juga Allah Ta'ala panggil orang beriman supaya beriman kepada Allah Azza wa Jalla dan segala perkara yang Allah Ta'ala turunkan kepada kita, sama ada ayat muhkamat ataupun ayat mutasyabihat. Orang yang beriman semuanya akur patuh kepada arahan Allah Azza wa Jalla. Yang mereka faham mereka amal, yang mereka tak faham mereka beriman. Itu dia panggil dia. Kemudian orang mukmin tetap berdoa kepada Allah supaya Allah Ta'ala tetapkan hatinya di atas iman, di atas hidayah, sentiasa mendapat rahmat dan kebertuahan, kemenangan pada hari kiamat. Maka ayat ini Allah Ta'ala bawa mari perangai orang kafir yang akan kecewa, fras. Sekali lagi saya guna perkataan Kelantan, nungguinnya di akhirat esok, sebab harta yang dia kumpul tak memberi faedah apa-apa kepada dia. Anak-anak keluarga yang ramai tidak memberi apa-apa faedah kepada dia. Maka mereka diberi contoh atas dunia ni dengan mendiang Fir'aun yang menjadi ikon kepada penjahat kafir yang diazab oleh Allah Azza wa Jalla mati dalam laut. Sampai saat ini Fir'aun belum masuk dalam kubur, dan dia telah menjadi bahan uji kaji, bahan ibrah pengajaran kepada orang yang beriman. Allahul musta'an. Baik, mari kita pergi kepada tafsir ayat. Itu munasabah baru itu. Innal ladzina kafaru, sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang-orang yang kafir billahi wa ayatihi, kafir terhadap Allah, kafir terhadap ayat-ayat Allah, wa kazzabu rusulahu, mereka telah mendustakan rasul-rasul Allah, wa jahadu dinahu, mereka ingkar agama Allah, lan tunjiyahum amwaluhum wala auladuhum min uqubatillah, harta benda, anak mana tidak boleh menyelamatkan mereka daripada azab siksaan yang disediakan oleh Allah Azza wa Jalla apabila azab itu menimpa mereka. Tak boleh buat apa. Allahu Akbar. Baik. Kata Syekh Muhammadul Amin Asy-Syanqiti rahimahullah dalam kitabnya Al-Mumti' Adwa'ul Bayan, dia kata dalam ayat ini Allah Ta'ala tak nyatakan apa sebab mereka itu. Dia tak nyata pun mereka mengingkari perintah Allah. Tiba-tiba Allah bawa mari keputusan muktamad bahawa harta benda, keluarga tidak memberi faedah kepada orang kafir. Kita kena ingat
Adwaul Bayan ini di antara tafsir yang menarik, dia panggil tafsirul Quran bil Quran. Ayat Quran ni tafsir Quran. Maknanya dia tak sebut sini, tapi Allah Ta'ala sebut dalam ayat lain. Tengok, Allah Ta'ala sebut dalam ayat lain dakwaan puak kafir bahawa oleh kerana kami kaya, kami jutawan, kami korporat, itu menunjukkan Allah sayang dengan kita. Kita jadi orang besar, ramai orang ikut kita, kita jadi influencer, ramai follower kita, itu tandanya Tuhan restu pada kita. Mana dalil Allah Ta'ala sebut dalam ayat? Tanda pelajar dalam surah Saba, ayat 35, wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa auladan wa ma nahnu bimu'azzabin. Kami ramai anak, banyak harta, kami tidak akan diazab. Oh, itu sangkaan buruk mereka. Dalam surah Maryam ayat 77 sama juga. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada. Mu tengok perangai orang kafir, dia kata dia harta banyak, anak ramai, tanda Tuhan restu. No. Jadi ini di antara ayat-ayat yang Allah Ta'ala sebut bahawa sudah ada kenyataan bahawa puak kafir ini sudah buah besar dah, sudah berbuah besar oleh kerana dia harta banyak, pengikut ramai, anak cucu ramai, follower ramai. Itu tanda Tuhan sayang. Tidak semesti. Jangan. Maka barulah datang ayat ini. Ayat ini menafikan bahawa innal ladzina kafaru lan tughniya amwaluhum wala auladuhum minallah. Harta benda, anak pinak, bagi orang yang tidak beriman tidak memberi faedah. Bagi kita orang beriman macam mana pula? Makcik-makcik dia tu, kita orang beriman pun jangan duk sombong. Harta aku banyak, harta aku banyak. Dalam hadis Nabi sebut, yaqulul insan mali mali. Manusia ni suka kata harta aku, harta aku. Betulkah harta kita? Belum tentu harta kita menjadi milik kita. Harta kita yang jadi milik kita 3 tanda ni pakcik tanda. Harta kita menjadi milik kita melalui 3 perkara. Yang pertama, yang telah kita guna makan, minum, hak tu habis dah. Itu hak kita. Yang kedua, yang kita pakai, yang kita guna, kita beli baju, kita beli kereta, beli motosikal, itu kita dah guna, buruk habis dah. Habis. Yang ketiga, ini peluang besar yang ada depan tuan-tuan dan puan-puan. Wa ma anfaqta, apa yang kamu infak fi sabilillah, itu milik kamu. Karena itulah kita mengatakan harta kita biar menjadi milik kita. Dengan cara mana tuan-tuan kita nak suruh harta kita jadi milik kita? Dengan cara kita infak, kita sedekah, maka barulah harta kita menjadi milik kita. Kalau tidak, harta kita menjadi milik orang. Milik orang kita buat saja ya, hak aku, hak aku. Bila sudah mati, tak ada apa-apa. Yang adanya harta kita menjadi rebutan kepada anak-anak, kepada orang yang kita tinggalkan. Nak kata apa? Harta kita 3 je. Yang pertama, ma'akala fa'afna, hak dia makan dah punah dah, rusak dah, kita panggil. Wa ma labisa fa'abla, apa yang dia pakai dah lusuh, itu hak dia. Lagi hak lain lagi wa ma siwa zalik. Yang ketiga, hak dia sedekah, itu hak dia juga. Wa ma siwa zalika fa li ghairihi, hak lain lagi bukan jadi milik kita, itu jadi milik orang lain. Milik siapa? Tak tahu. Boleh jadi milik anak, boleh jadi milik isteri, boleh jadi milik suami, boleh jadi. Maka semua tu jadi hak orang, tak usah duk kata apalah kita. Allahu Akbar. Jadi para jemaah sekalian, tanda hadis ini menceritakan kepada kita tentang harta akan jadi milik kita bila kita infak, apabila kita gunakan, apabila kita selamatkan dia melalui jalan sedekah,
infak, wakaf, maka dia menjadi milik kita. Kita kata alhamdulillah. Marilah kita sahutlah seruan kempen hartaku milikku. Boleh? Kau tak boleh? Ya. Jadi kalau tidak kat sepuh Nabi kata ni, yaqulul insan mali mali, tapi tak ada puas harta dia. Harta dia nya hak dia pakai, hak dia guna, hak dia sedekah. Allahu akbar. Baiklah, kita pergi kepada ayat seterusnya. Ayat yang seterusnya, maaf, tak habis lagi ayat ni. Ulaika hum waqudun nar. Ulaika hum waqudun nar. Dan mereka itulah menjadi bahan bakaran api neraka, wal iyaz billah. Ay wa ulaika hum hatabun nar alladhi tuqadu bi. Ya Allah. Mereka itu menjadi bahan bakar api neraka, kayu api neraka. Dia sendiri duduk neraka, dia tu kayu api pula. Al mulazimuna laha daiman wa abadan, sentiasa ada neraka sokmo-sokmo, tak keluar-keluar dah. Sebab apa? Sebab dia kafir. Allahul musta'an. Kemudian Allah Ta'ala bawa mari ayat summa zakara ta'ala masalan. Allah Ta'ala bawa mari contoh ikon. Kalau kita kata ikon, lalu orang cakap ikon belakang ni, kepada orang kafir yang angkuh, yang sombong, yang tak mau beriman, peringkat kekufuran dia melampau sampai peringkat dia mengaku jadi Tuhan. Siapa dia? Mendiang Fir'aun. Tengok ayat 11. Kada'bi ali fir'aun wallazina min qablihim kazzabu biayatina fa'akhadhahumullahu bidhunubihim wallahu syadidul iqab. Keadaan orang-orang kafir itu sama seperti keadaan kaum Fir'aun, na'udzubillah. Dan orang-orang yang sebelum mereka, siapa dia belum mereka? Kaum Ad, kaum Samud, kaum gawa-gapa lagi. Mereka mendustakan ayat-ayat keterangan kami, lalu Allah menyeksakan mereka disebabkan dosa-dosa mereka. Dan ingatlah Allah amat berat seksaannya kepada orang-orang yang kafir dan derhaka. Allahu akbar. Tengok ayat. Kada'bi ali fir'aun, ay sya'nuhum, keadaan puak kafir itu contoh dianya seperti keadaan Fir'aun. Seperti keadaan Fir'aun dan kuncu-kuncunya dan golongan-golongan yang mendustakan ayat-ayat Allah sebelum daripada Fir'aun lagi. Sebelum daripada Fir'aun sudah ada dah. Apa dia perkara yang menimpa Fir'aun itu apa? Sebelum dia tenggelam, dia kata seperti keadaan yang berlaku pada Fir'aun. 9 mukjizat Nabi Musa dibawa kepada puak-puak dia. Mari katak, mari kemarau, mari itu, mari ni, tak hirau juga puak dia, tak beriman juga. Puak kafir Quraisy hak lawan Nabi pun apa kurang? Apa kurangnya? Macam-macam mukjizat Allah Taala tunjukkan di depan mereka melalui Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila sampai Nabi sampai di Madinah, berlaku lagi mukjizat yang besar. Iaitulah macam-macam lagi mukjizat. Makanan sikit jadi banyak, air keluar dari jari Nabi. Hak kafir situlah. Yang munafik di situlah tak berganjak, kata orang. Hak munafik tak bertukar jadi mukmin. Yang kafir Alkitab kafir juga tak bertukar jadi beriman. Itulah kalau hati sudah tertutup,
sebagaimana berlaku pada kaum Fir'aun. Dia tengok depan mata dia mukjizat Nabi Musa AS, tapi kerah pedar, kerah kepala masih lagi tak hirau. Dia duk main, ditakut lama, kape tak hirau pada arahan Allah Azza wa Jalla. Apa jadi? Dan umat sebelum daripada mereka seperti kaum Nabi Nuh, kaum Ad, kaum Hud dan umpamanya, semuanya telah dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla. Apa jadi? Tengok ayat. Dia kata ayat ini, kata Ibnu Ashur rahimahullahu ta'ala, wa qad daraballahu lahum hadzal mathal. Tujuan Allah Ta'ala bawa perbandingan ini, apa dia tujuan? Ibratan wa mau'izatan, menjadi ibrah dan menjadi pengajaran kepada orang yang datang kemudian. Li'annahum iza istaqra'ul umamal istiqra' mau'izatan umaman, kalaulah orang yang mari kemudian buat analisa, buat kajian kepada sebab-sebab kebinasaan orang dulu, maka sebab dianya tak banyak. Yang pertama sekali, kufur terhadap Allah, menentang rasul-rasul yang diutuskan oleh Allah Azza wa Jalla, tak percaya kepada tanda-tanda yang dibawa oleh Nabi, mukjizat-mukjizat. Jadi kalau kita tengok ini, cukuplah menjadi pengajaran kepada musyriki al-Arab bahawa mereka juga akan menerima akibat yang sama, nasib yang sama sebagaimana umat dulu menerima kalau mereka kerah kepala, kalau mereka tak dengar kata, kalau mereka masih lagi degil, tak mau beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana itulah kata ahli fikir, tulis tuan-tuan, kata-kata ahli fikir, dia kata orang yang baik, orang yang dijadikan contoh tauladan oleh orang, itulah manusia yang baik. Manusia yang celaka menjadi pengajaran kepada orang lain. Awak jangan buat macam ni, takut jadi seperti orang itu. Itu dia panggil, dia menjadi bahan tauladan kepada orang. Itu manusia yang berat. Tapi kalau kita menjadi bahan ikutan orang, itu manusia yang baik. Mungkin nak belajar sungguh-sungguh, aku nak menjadi macam Tok Syekh ni, macam pendakwah sekian, jadi hebat kita. Mau ngaji sungguh-sungguh, mau jangan jadi poli itu, malah hangit. Mana dia menjadi bahan ibrah, bahan tontonan, bahan orang panggil uji kaji orang, kita kata jangan. Baiklah, di akhir ayat Allah kata apa? Fa akhazahumullahu bizunubihim, maka lalu Allah menyeksa mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Ai ahlakahumullahu bisababi zunubihim, Allah Ta'ala binasakan mereka dengan sebab dosa-dosa mereka. Wallahu syadidul iqab, dan ingatlah Allah amat berat, azab seksanya sangat berat. Jadi wallahu syadidul akhdhi alimul azab, Allah Ta'ala dahsyat dia punya tindakan. Kalau dah kena, tak ada siapa boleh lari. Mereka akan binasa, mereka akan tak tahu nak gimana, hancur lebur habis. Itulah tindakan yang Allah Ta'ala akan ambil ke atas orang-orang yang sombong, orang-orang yang angkuh. Kita berdoa kepada Allah SWT supaya Allah selamatkan kita daripada azab di dunia, azab dalam kubur dan neraka di akhirat. Allah, ya Allah, selamatkan kami, keluarga kami, orang-orang yang kami sayangi, pelajar-pelajar kami di alam nyata, di alam maya. Amin ya rabbal alamin. Apa guna kita kaya, ada anak ramai, harta banyak, kalau ianya tidak memberi, tidak melepaskan kita daripada azab Allah di akhirat. Allahu akbar. Karena itulah kita kempen harta kita biar menjadi milik kita. Harta kita milik kita. Maksudnya kita sedekah, kita guna, biar jadi milik kita. Ni harta kita jadi milik orang, rugi. Baik, tamatlah kita. Ayat kita ringkas, masa pun ringkas. Sekarang kita mencari 5 faedah juga secara ringkas.
Al-faidatul ula, faedah yang pertama, innal ladzina kafaru lan tughniya anhum wa amwaluhum. Orang kafir, harta benda dia, keluarga dia, bisnes dia, family dia, anak cucu dia tak pakai kerja belaka. Sebab apa tak pakai kerja? Sebab mereka tidak melepaskan dia daripada azab Allah. Dunia apa tak jadi apa, di akhirat lagi dahsyat. Maka di sinilah kita kena insaf, kita kena sedar, jangan duduk bangga diri dengan ramai keluarga, banyak harta, ramai follower. No. Sebab kalau kita tidak beriman, kita tidak beramal, harta kita tidak menjadi milik kita, maka semua itu akan kerugianlah orang itu di dunia dan rugi di akhirat, wal iyaz billah. Ayat ini juga menjadi bayanu qudratillahi azza wa jalla, menyatakan kekuasaan Allah azza wa jalla, wa annahu la yanfa'u minhu malun wala banun. Harta benda keluarga tak beri manfaat kalau Allah Ta'ala tidak terima daripada mereka pertolongan. Habis macam mana kita nak suruh Tuhan terima? Kita kena beriman kepada Allah, ikut arahan Allah, maka harta itu sangat bermanfaat. Sangat bermanfaat. Mana dalil manfaat? Mana dalil? Tulis dalil. Ini kita belajar dipanggil fiqhud dalil. Apa-apa kita kata bersandarkan kepada hadis, bersandarkan kepada Quran. Itu yang sedap, itu yang mantap. Dia panggil autentik. Pasal itulah orang-orang yang cerita dia sandar kepada mimpi-mimpi, cerita orang tu cerita orang ni, bila kita kemukakan dalil macam ni, dia kata ustaz tu duk main dengan dalil. Saya tak bermain dengan dalil, saya kemukakan dalil untuk menguatkan keyakinan kita kepada Allah Azza wa Jalla, untuk mempertingkatkan kecintaan kita kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan jangan rasa bahaya, kan inilah jalan yang selamat insya-Allah. Dalil dianya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang sahih, Nabi kata iza matal insan in qata amalu illa min salasin. Apabila seorang itu mati, terputuslah amalannya kecuali 3 perkara. Apa dia? Sedekah jariah. Apa ni sedekah jariah? Harta kita itulah. Hak kita infak, hak kita sedekah, hak kita wakaf. Orang kata nak buat pondok, buat pondok. Nak buat masjid, buat masjid. Pergi bantu tempat sekolah-sekolah, madrasah-madrasah, masjid-masjid kena banjir, kita infak. Beli almari, beli sejadah, beli speka, beli. Semua tu dia panggil sedekah jariah. Harta. Yang kedua, ilmu yang bermanfaat yang kita tinggalkan. Yang ketiga, wa auladuhum, anak-anak yang bermanfaat. Anak mana yang bermanfaat? Anak yang soleh, yang mendoakan mak ayah, dia memberi manfaat. Jadi kita kata ayat ini Allah Ta'ala menafikan manfaat harta, manfaat anak-anak. Apabila dia itu kafir, dia tidak beriman kepada Allah, maka tak ada faedah. Tapi kalau orang beriman, anak dia beriman, anak dia soleh, harta dia soleh, Masya Allah sangat bermanfaat. Bila kita mati, anak kita doakan kita pagi, petang, siang, malam, Rabbighfirli wali walidayya. Masuk dalam kubur, malaikat mari nak cek kita, harta kita duk cokoh, tahu cokoh mana harta kita ada kat situ. Aku ni harta dia, dia infak, dia zakat, dia sedekah, dia wakaf, tak usah masuk ikut ni. Sampai di akhirat esok, orang lain duduk di bawah panas matahari, orang sedekah duduk di bawah tahta zilli sadaqatihi yaumal qiyamah, duduk di bawah bayangan sedekah dia pada hari kiamat. Apa yang kita nak? Subhanallah. Harta benda, anak benda bermanfaat sekiranya semuanya beriman kepada Allah Azza wa Jalla. Alhamdulillah. Maka kita imankan anak kita, iman kita dulu. Kita beriman pada Allah, anak cucu cicit kita beriman, harta kita juga beriman kepada Allah. Dengan mana? Dengan ambil daripada sumber yang halal dan diinfak, diwakafkan kepada tempat yang halal. Alhamdulillah. Salah satu daripada tempat hak kita pergi, tim kita pergi pasar speka ni,
Dia buat perjanjian dengan orang masjid. Imam, kita pasal speka ni untuk ngaji Quran, untuk kuliah, untuk khutbah, untuk apa. Tapi ingat, jangan mau masuk gendang dalam masjid dengan speka kami ni. Terkejut Pak Imam. Oi, kita tak buat. Tak buat kita pasang. Kalau nak buat, suruh orang lain buat. Kita tak mau syubhat. Tim kita pun boleh tahan juga. Tak? Buat MOU je. Untuk imam, jangan masuk orang bergendang dalam masjid, jangan duduk nyanyi dalam masjid. Sebab speka kita buat ni untuk orang mengaji Quran, untuk orang tazkirah, kuliah, untuk khutbah. Kita kata alhamdulillah, jazahumullahu khairah, barakallahu fikum. Maknanya kita ada usaha-usaha untuk terapkan sunnah ke dalam masyarakat melalui dakwah dan juga sumbangan yang kita beri. Alhamdulillah. Baiklah tuan-tuan. Baru pertama baru tu. Sabar. Tak habis lagi pertama. Tengok dalam ayat ini. Tengok pelajar. Innal ladzina kafaru lan tughni amwaluhum wala auladuhum. Tidak bermanfaat harta benda dan anak-anak. Ulama tadabbur korek ayat ini. Abu Hayyan dia kata, kenapa Allah Taala mula harta sebelum anak? Kalau dalam ayat lain, zuyyina lin-nasi hubbus syahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir. Ketika dia pasang nafsu dalam hati manusia yang ada nafsu dan jiwa nafsu, sayang kepada perempuan, sayang kepada anak-anak, sayang kepada harta. Tapi di sini kenapa harta bagi anak? Tengok ayat. Kenapa ditakdim amwal alal aulad? Jawab dianya, inilah susunan yang paling baik. Sebab manusia ni semua berbangga dengan harta. Bangga dengan harta. Kadang-kadang dia kaya, anak tak ada pun. Kaya dia, anak tak ada. Yang anak cerita kata orang Arab di Riyadh tu, hak mati tinggal harta banyak tu. Anak saya mau balik dengan pendakwah yang cerita tu, dia kata 3 orang berhak terima pusaka dia, seorang-seorang terima, kita kata 3 juta dia, bukan salah, khata. 115 juta seorang. 115 juta seorang terima harta pusaka. Orang ni mati. Tak ada waris. Pihak mahkamah keluar waran pergi cari melalui kabilah dia, jumpa 3 orang telah dipastikan orang ni layak untuk terima pusaka, boleh sore-sore dapat 115 juta, million rial. 120 juta kali ringgit. Lepas pada bagi tuan qadi panggil, boleh tak aku nak minta 1,2 juta, nak wakaf, nak buat masjid ke si mati. Tuan qadi jangan, saya hutang banyak, saya anak ramai. Tak sibui walaupun 1 rial. Panggil hak yang kedua pula, awak boleh tak bagi? Saya ni tuan qadi macam-macam alasan, tak si bagi. Yang ketiga tuan qadi tanya, mu boleh tak bagi? Ayyuhal qadi. Ni ayat sentak. Tuan qadi, kalau waktu dia hidup dia tak guna harta dia untuk infak, untuk fisabilillah, untuk wakaf, untuk masjid, dia mati pun tak usah ambil lah. Keluar kosong, tangan kosong, tak bagi walaupun RM1. Allahu Akbar. Tuan-tuan, kalau harta dah jadi milik orang, jangan mengharapkan kecuali belah kasihan Allah Ta'ala masuk ke dalam hati anak-anak kita, masuk dalam hati pada pewaris-pewaris yang menerima harta untuk wakaf, untuk infak, barulah harta kita menjadi milik kita. Kalau tidak, orang panggil sengih duduk tunggu dalam kubur, harta tak mari, malaikat yang mari tanya, mau ambil mana harta ni? Halal ke haram? Oh, nyertai dia malaikat. Orang lain duduk enjoy atas dunia dengan harta yang ditinggalkan, tuai harta dalam kubur bergelombang dengan azab. Na'udzubillah minal khuzlan. Kempen saya kepada saya sendiri dan tuan-tuan, harta kita biar menjadi milik kita. Tulis besar-besar, hartaku milikku. Dengan cara mana? Dengan cara 3 cara tadilah. Alhamdulillah. Cukup kalau kita nak ceramah tajuk ni panjang pula. Semangat semakin kuat, tapi masa sudah habis. Kita pergi kepada yang kedua. Yang kedua, ayat ni lagi, innal ladzina kafaru lan tughni anhum amwaluhum wala auladuhum. Ayat ini Allah Taala larang kita, tahziran minal ghurur, amaran daripada terpedaya dengan pangkat kedudukan harta yang kita milik. Tak usah duk besar kepala. Tak usah duk besar kepala. Aku punya aset juta-juta.
Mari orang-orang yang dengki dengan kita, macam-macam tuduhan dia buat. Dia pergi repot sana repot sini, akhir sekali belum mati lagi, harta kita sudah kena, orang Melayu kata kena sita, kena tarik. Tuan dia tua-tua ke diri, jalan bertongkat, turun naik mahkamah, didakwa oleh SPRM. Buat apa? Jangan perdaya dengan harta, jangan terpedaya dengan ramai pengikut, jangan terpedaya dengan banyak besarnya pangkat. Semua itu simple, semua itu kecil di hadapan Allah Azza wa Jalla, dan juga kecil di hadapan manusia kalau kita tidak guna, tak dapat harta daripada jalan yang baik, tak gunakan harta pada jalan yang baik, tak didik anak melalui jalan yang baik, anak kita pula menjadi musuh kita di dunia sebelum di akhirat, wal a'yazubillah. Anak duk baca tengok kenyataan-kenyataan yang dibuat oleh pengkaji faraid. Mereka mengatakan dahsyat. Dia cerita kepada kita dahsyat perbalahan anak-anak lepas pada ayah mati, berebut harta. Nenek saman cucu berebut harta. Nak kata apa? Nenek tua jalan apa bertokak pergi sampai cucu nak harta. Ya Allah, patutnya cucuku, anakku, biar dia lah nak kaya apa. Nak kaya juga opah pun. Nak kata apa? Tapi saya tak boleh ulang banyak cerita ni, takut dia mau pergi cari surat khabar kata orang ni kali abu anak kata dak, ibrah lil jami', pengajaran kepada semua, jangan terpedaya dengan harta. Yang ketiga, tengok Allah Taala sebut kada bi ali fir'aun wallazina min qablihim, seperti perangai Firaun dan orang-orang dulu, kaum Samud, kaum Nuh, kaum mana, semua je binasa. Kata di ulama tadabbur, al kufru millatun wahidatun, kufur agama, nama gapo agama pun sama je, kafir belaka. Ku kafir Buddha, kafir Hindu, kafir tu kafir ni, semua sekafir belaka. Wal kufar mutaakhirun kal kufar sabiqin, kafir hak lah ni dengan kafir dulu sama, tak percaya ke Tuhan belaka, syirik belaka. Maka Allah Subhanahu Wa Taala akan ambil tindakan ke atas mereka, tidak di dunia, di akhirat, wal a'yazubillah. Tidak di dunia, di akhirat mereka akan diazab oleh Allah Azza wa Jalla. Itulah dia panggil sunnatullah fil mukazzibin. Satu ya, ketetapan Allah Ta'ala letak kata orang yang mendustakan ayat Allah, kafir dulu, kafir kemudian, kafir akan datang, sama, label sama. Betul-betul hana cerita azab ni bila turun dia tak kena, bukan dia tak pilih orang kafir saja. Kalau turun di satu kawasan, dia lanyak semua sekali. Waktu anak pergi bantu banjir ke satu sebuah pondok, seorang baba masyhur di Selatan Tai, dia kata, ustaz, kajian saya bala banjir ni mari di akhir Disember, waktu puak-puak kafir merayakan kelahiran anak Tuhan. Allahu Akbar, sentak kita. Tarikh hampir sama belaka, 25 Disember. Pasal itulah bagi anak tuan-tuan, kalau nak buat kenduri, nak kahwin anak ke, nak buat walimah ke, tak usah ambil lah tarikh-tarikh yang ada kaitan dengan hari besar orang kafir. Ni dak. Bila nikah anak? Hari Krismas. Lesa dah Krismas. Tak ada hari lain ke atas dunia ni 360 hari dipilih hari itu. Kenapa? Kenapa nikah bila? Hari Tahi Pusam, hari orang berlarak tu buat perarakan Tuhan banyak tangan. Buat apa? Jadi hari cuti, banyak lagi ke hari cuti atas dunia ni. Kenapa pergi pilih munasabah hari yang kebaik dalam hidup kita ada kaitan dengan agama-agama lain? Kita kata lah, saya tak kata haram, saya kata carilah tarikh lain yang lebih sesuai. Awal Muharram ke, yang dikatakan hari Maulud Nabi ke, contohnya. Jangan cari hari-hari yang agak besaran. Kenapa buat hari ni? Hari ni 17 Ramadan, hari perang Badar, hari kemenangan Islam. Kan sedap bunyi. Kenapa hari ni? Hari raya Cina. Hari Cina duduk buat puja tokoh dia, contohnya dewa-dewa dia, kita beraya juga. Buat apa? Pasal tu ada orang kata kolok lah buat anak ni. Tak, dia tak kerja kajian, jadi gitu, tak tahu tarikh cuti. Tarikh cuti banyak lagi bang, kenapa ambil hari tu? Ni hari cuti sekolah, tak ada kena-mena dengan perayaan orang kafir. Kenapa tak ambil hari ni? Supaya juga orang Pantai Timur pergi buat kenduri hari musim banjir, lepas tu naik perahu dalam menikah. Jauh pula gelas lain tu. Kita balik ke cerita kita.
Yang keempat, tengok, yang keempat Allah Ta'ala sebut yang keempat, Tuhan kata apa? Fa'akhadhahumullahu bizunubihim, Allah Ta'ala akan ambil tindakan dosa itu ke atas orang kafir dengan sebab dosa mereka. Ay kamalul azab wa an yazul anhu kullu ma yantafi'u bihi, mana azab ini bila datang dengan sebab apa? Bersebab. Sebabnya, pasal itulah kita kena cari sebab-sebab yang boleh menyelamatkan kita. Sebab-sebab yang boleh menyelamatkan kita, jangan cari sebab yang boleh azab, jangan. Jadi itulah dia panggil ketetapan Allah Azza wa Jalla. Yang terakhir apa ni? Kenapa Allah Ta'ala sebut Fir'aun? Ni kadab bi ali Fir'aun. Kenapa dia tak sebut Namrus? Kenapa dia tak sebut apa lagi, Haman ke? Tak sebut. Loh, dia ambil Fir'aun les. Khassallahu ala Fir'aun bizikri min baqiyatil umam. Allah Ta'ala ambil nama Fir'aun dan kuncu-kuncunya, keluarga dia. Kenapa tak sebut orang lain les? Li'anna halakahum ma'lumun 'inda ahli kitab, kerana kebinasaan mereka diketahui oleh ahli kitab. Sebab apa? Sebab Fir'aun lawan dengan Nabi Musa. Ahli kitab ni ambil daripada Taurat. Berbeza dengan binasanya Ad, binasanya kaum Samud. Kaum Samud ni masyhur indal Arab. Sebab apa? Orang Mekah dia rihlatus syita, musim sejuk, dia pergi ke mana? Dia pergi ke Yaman, dia lalu ke kaum Samud, kaum Ad. Musim panas dia pergi ke Syam, dia lalu ikut kaum Samud. Jadi orang Arab tahu. Tapi bagi puak-puak Yahudi, ahlul kitab, dia lebih tahu Fir'aun. Li'annahum aktsarul umami tughyanan. Fir'aun sangat angkuh, sangat besar, sangat sombong terhadap Allah Azza wa Jalla. Dan kerana itulah Allah Ta'ala sebut di sini ikon penjahat duduk di mana? Duduk di tangan mendiang Fir'aun wal iyazbillah. Kita pun atas dunia ni, tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita kaya, kalau kita ada kuasa, tak kira lah kuasa negara, kuasa negeri, kuasa apa saja pun, tak usah sombong lah, tak usah duduk angkuh lah. Berapa hari yang nak berkuasa, buat akta ni, nak setengah hari nak sekat orang supaya dia terus berkuasa, pindah akta, pindah enactment, pindah macam-macam. Fir'aun dah pindah lama dah akta. Bila dia dapat maklumat bahawa akan lahir seorang budak yang akan meruntuhkan kerajaan, Fir'aun telah gubal undang-undang, bunuh semua anak laki-laki. Tapi anak laki-laki yang nak menjatuhkan kerajaan dia, anak itulah yang dia bela. Nabi Musa AS ambil dalam laut, dalam sungai, bawa ke rumah dia. Malu besar Fir'aun, mengaku jadi Tuhan, dia bela orang yang akan runtuhkan kerajaan dia. Mana? Fir'aun dah gunakan akta, berbagai-bagai akta. Bila berimannya Saharah, ahli sihir beriman, Fir'aun gubal sekali RUU, iaitulah foto tangan, foto kaki orang-orang yang tidak mau taubat daripada apa? Daripada apa tadi? Daripada beriman pada Allah Taala. Tapi apa jawapan Saharah, ahli bekas ahli sihir, mantan ahli sihir, kata faqdima antiqa. Lah Fir'aun nak buat apa? Kami sudah beriman dengan Tuhan Musa dengan Harun. Apa nak kata? Jadi itulah kuasa Allah Ta'ala. Tak usah duduk tunjuk kuasa, tak usah duduk angkuh, pindah tu pindah ni. Kalau Tuhan kata nak kena. Tuhan nak runtuhkan kerajaan, hilang. Bodoh gitu ya, maaf. Hilang senang begitu saja. Kalau Tuhan nak runtuhkan mana-mana orang, nak binasakan mana-mana kaum, senang je bagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tidak ada susah. Siapa yang boleh lawan Allah? Itulah kuasa Allah. Bagi kita orang beriman, marilah kita kembali kepada Allah, banyak istighfar, banyak bertaubat, banyak muhasabah diri, banyak infak, banyak lakukan ibadat. Mudah-mudahan Allah sayang kepada kita. Kita mati dengan husnul khatimah, masuk dalam kubur ditemani oleh Quran, oleh ibadat yang kita lakukan. Di akhirat esok kita mendapat syafaat Nabi, dibayani, diteduh, dibayangi oleh sedekah-sedekah yang kita lakukan, dan kita layak ke syurganya. Amin ya rabbal alamin. Insyaallah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Kita sambung esok ayat 12 dan ayat 13 insyaallah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.